Tapos 85 pounds. Yo, hello, what's up guys? It was a really good game last night, Arsenal against MU. So, hari ni aku nak jalan-jalan. Aku tak sure lagi aku nak pergi mana ni. Cuma aku nak pergi brunch. Sekarang dah pukul 10.45 pagi. Cuaca sangat baik. Kecuali suhu ini. Negatif 5, kepala otak ada negatif 5. So, tapi tak apa. Aku nak bawa korang pergi ke breakfast. Dapat kopi ke apa kan. That's nice. So, let's go. Saya pakai beanie. Bini dengan bini Nike. Aku beli dekat Paris. Cuna. Compliment dengan aku punya baju warna maroon. Minum kopi hot latte dia sedap lah, not bad, aku suka dia, tak terlalu manis, tak terlalu pahit. Sekarang ni aku tak tahu nak buat apa, tapi aku nak kena cari hot chocolate juga. Hot chocolate sedap tu kat sini. Hari ni aku macam nak pergi kedai vintage. Jom pergi kedai vintage tu. Okay, so siapa yang pergi London, korang boleh datang lah border market ni. Border market belakang ni banyak gila lah makanan dekat atas ni. Daripada breakfast, kopi, hot chocolate, barang-barang basah pun ada. Macam barang-barang masak pun banyak asnya. Aku terlepas train. Terlepas stesen bas. Duduk video call dengan Hans Abdullah. Nak tanya dia nak topi apa. Ha. Aku miss aku punya stesen. Ha, sekarang kena jalan jauh. Ah, dah betul. Okay, sekarang aku menuju ke Brick Lane untuk pergi kedai bandel. Dekat Malaysia tak cari bandel. Dekat London cari bandel. Sebab aku macam bandel dekat London macam nice kan. So aku nak pergi cari barang dekat London ni. Tengok apa ada dia punya vintage. Nampak macam best kan. Okay guys, aku sekarang buat questionnaire dekat aku punya Instagram. Aku tak tahu nak buat apa kat London hari ni. So aku tanya diorang nak pergi mana. So one of the followers aku tanya, Thrift Hunter. So Thrift Hunter untuk korang. Siapa nama mamak ni? So Happy cakap dengan aku, cari Thrift Hunter. So sekarang ni aku nak pergi kedai Thrift, tunjuk korang. So yeah, aku akan jawab questionnaire ni dekat dalam aku punya vlog. Okay, so belakang aku ni nama dia Brick Lane. Ni tempat kedai-kedai bandel lah. Ada a few kedai yang aku tunjuk korang sini. So the first kedai dia aku tak sure nama dia, Crisis. So ya, aku nak masuk apa dalam tu. Okay, aku tak tahu lah kedai apa tu. Tapi macam so nak pergi kedai seterusnya. Macam nice lah kedai ni. So kedai dia kat belakang aku ni. Cantik ke kedai dia? So ni kedai dia Cream. So ni kedai satu lagi, nama dia Rocket. Jom masuk Rocket. Best tak?
lawa. Aku beli baju sejuk kot. Untuk 500 lah. No. Ramai. Cheers. Cheers. So belakang aku ni, nama kedai dia 194. Cool gak lah barang-barang dia kan. So tu antara kedai-kedai thrift store yang aku bawa korang. Aku tak boleh cover semua lah sebab panjang nanti vlog ni. Tapi that's one of it yang aku rasa berbaloi lah pergi. 194. Not bad. Alright guys, aku baru jumpa this one jacket Carhartt. It's like an 85 pound. It's nice. See how does it fit. This is cool. By Carhartt. Yeah, so I'm getting this 10% discount. Not here, am I? Is it the other shop? This is the other shop, yeah? Yes, please. So this shop name is Vintage Basement. Yes. Isn't it? It's cool, it's cool. It's nice. Excellent. Thank you. Receipt for you. No worries, no worries. Thank you. Enjoy the rest of your day. No worries. Cheers, cheers. Aku decided untuk beli this Carhartt jacket. Aku tak boleh tengok. This is nice. I have to buy it. So yeah. Okay, second pit stop. Aku nak pergi ke Brick Lane Bike. Brick Lane Bike daripada Syafiq Rahmat. So jom follow aku pergi ke Brick Lane Bike yang Syafiq Rahman suggest. Okay, so sekarang aku dekat Brick Lane Bikes, London. So Syafiq Rahman cakap aku datang sini untuk kedai fix gear. So ada macam-macam frame, vintage frame, Coronago, Brick Light. Ui, banyak gila tu. Eventon ada, so ada banyak gila frame set yang rare. And crankset, hub, fieldwood and all the stuff lah. It's nice. So korang enjoy lah kedai ni. Lawa tau. Sumpah best gila. Kalau korang pun nak fix gear, and this is the thing. Ni Fieldwood punya hub. Damn. Lawa-lawa tu semua. Shoot. Oh, the Paul. In London. Thank you, mate. Cheers. Cheers. Bagi aku stiker. Actually kan, bila kau pergi kedai basikalan ni, macam kau dapat gula-gula tu. Untuk aku lah, dapat gula-gula. Best gila. Lama aku spend dalam kedai tu. Bapak lah, best gila siuk pergi kedai Brick Lane Bikes tadi. Banyak gila barang. Aku cakap kau, kalau kau pergi kedai Brick Lane Bikes kan, banyak gila frame set yang rare, hub yang rare. So aku happy lah dapat. Thank you juga kepada Syafiq Rahmat sebab suggest. Aku pun lupa nak pergi kedai fix gear dekat London ni kan. So that is the kedai yang aku pergi selepas trip punya hunting. So sekarang aku nak pergi makan tu. Lapar. Dah noon kan. Okay. Dan dah lepas pergi kedai basikal kan, sementara aku nak makan ni kan. So aku nampak seorang ni tanya aku, against Mel. Ha, Mel. Ha, lama tak lepak. Against Mel tanya aku, pergi cari tempat makan yang jual makanan Malaysia, lepas tu review sama macam kat Malaysia ke tak. So ni. So aku nak bawa dia pergi makan Satay House Malaysia dekat Paddington. So jom. Aku nak makan. Sementara tu makan Malaysia kan. Dah lama sangat makan makanan Mak Saleh ni kan. So kita makan makanan Malaysia pula. Aku pun tak pernah sampai tempat makan ni oh. Satay House. Tak tahu macam mana ada apa kan. Tapi ya, aku nak try juga.
hopefully tak mahal lah. Kita dah sampai dekat Satay House. Ni dia. Satay House Malaysia Restaurant. So ni menu dia. Ada macam-macam. Nasi goreng ada semua kan. Sebab tu aku tak suka sangat pergi makan makanan Malaysia. Sebab makanan Malaysia sini mahal tu. Nasi goreng dia 13.9 pound. Dalam 14 pound dalam RM70, RM80 juga. Which is sebab tu aku tak suka. Baik makanan Masalih. Masalih murah sikit. Burger pun at least dalam 10 pound. Ni gila tu. Sebab aku jarang makan makanan Malaysia lah. Sebab mahal. I'll have the nasi lemak. The nasi lemak is, does it come with the chicken or what? No, just prawns. Just prawns. Yeah. Alright, no worries. I'll have the nasi lemak only. Okay, you're fine with spicy, yeah? Yeah. Sorry, spicy. Yeah. It's quite spicy, isn't it? Yeah. Any allergies? Nothing, that's all. No, and to drink just tap water. Just tap water, yeah. Okay, thank you so much. No worries. So ni nasi lemak. Aku saja order nasi lemak sebab nak rasa apa rasa dia kat sini. Ini first time aku datang ke Satay Restaurant Malaysia ni. Surprisingly, nasi lemak sedap tu. Boleh tahan lah. Macam kat Malaysia. Sedap. Pedas pun pedas. Tapi tak ada pedas kan. Tapi okey. Menurut aku yang tak makan pedas ni. It's good tu. Sedap. Thumbs up to Satay Restaurant Malaysia. Sedap gila. Stress. Habis tu. Habis. Kedai dia pun macam nampak macam Asian sebab ada decoration bunga raya. Kalau kau tahu apa ni bunga raya. Ni total dia 18 euro. 18 pound, sorry. Okay, aku baru saja makan. Sedap gila nasi lemak udang by Satay House Malaysia. Aku tak tahu nak pergi mana sekarang ni. Aku maybe akan pergi ke Oxford Circus untuk cari barang sikit. But let's see how it goes. Aku dekat Paddington train station. Tiba-tiba ada satu mamak yang tegur aku tau. Tanya FZHD ke? Hey, what up? Nama siapa? Arif. Arif. Baik dah Arif. Baik. Baik. So, malam ni aku saja jalan dekat Canary Wharf. Ada winter lights. Dia macam show lights lah. Aku tengok apa benda yang ada kat sini. Tengok cool ke tak. Since aku tak nak buat apa ni kan. Oh, nice gak lah. Ada food truck. Not bad. Ada food truck halal. Ada duck burger, ada pizza. Not bad. Okay, actually the reason kenapa Mak Saleh ni suka ada aktiviti waktu winter sebab apa? Winter kan sejuk. So, dia tak nak orang London ni, orang UK ni duduk rumah je. So, apa dia buat is, dia buat aktiviti. Dia buat winter lights, winter wonderland fun fair, winter market. So, that's why banyak aktiviti during winter sebab dia tak nak orang UK duduk rumah, tidur, tak buat apa kan. Okay guys, aku rasa tu je kot untuk korang winter lights dekat London ni. Kita habiskan konten hari ni dekat winter lights. Aku nak pergi makan. And catch you on the next vlog. Esok aku tak sure nak pergi mana lagi. But we'll see how lah. Aku nak pergi Rafa London, a million door. Aku tak pergi lagi. So that's a part of the plan lah untuk esok. Aku nak gerak awal sebenarnya. Ada few stuff aku nak kena beli. So I'll catch you on the next one. Yeah, see you tomorrow guys. Good night. Ciao.